Saya kira projek pelaksana ini sangat strategik dan timingnya tepat, sebab dalam masa 6 bulan kita harus membantu memberi suntikan kepada dunia perfilman dengan cara memperbanyakkan production, bermakna ada job ya untuk semua yang terlibat, termasuk kru ya, daripada jurugambar sampailah kepada technician sampai kepada jurugegas. Pada tengah hari ini merupakan satu saat yang sangat penting, yang mana kita akan melancarkan pelaksana yang merupakan inisiatif FINAS dalam mendukung hasrat Yang Berhormat Datuk Saifuddin Abdullah untuk membantu penggiat industri filem yang terjejas akibat daripada impak COVID-19. Saya lebih banyak berterima kasih kepada YBM kita, YB Menteri KKMM, di atas keprihatinan beliau terhadap terkesannya orang-orang industri disebabkan pandemik COVID ini. Tanpa sokongan dia pun, kita nak melaksanakan ini pun susah. So, jadi inilah satu benda, jadi saya harapkan apabila kita dapat sokongan begini daripada pihak-pihak tertinggi dan juga pelaksanaan dah telah buat oleh FINAS imbuhan ini, tetapi dalam masa yang sama, make sure rasa bertanggungjawab untuk pastikan kita deliver yang terbaik. Pertama, kami melihat dia merupakan satu usaha yang sangat baik. Empathy daripada kerajaan sangat tinggi, saya lihat. Kerana pertamanya, pandemik ni dia impact semua orang. Dan kalau kata kita lihat industri kreatif ni, dia lebih terkesan. Sebab ramai kru tidak dapat cari kerja. Dan kebanyakan kru ni semua, kebanyakan orang yang berada di belakang tabir, even di depan tabir, maknanya pelakon semua sekali, mereka bekerja secara freelance. Mereka tidak bergaji bulan. So inisiatif ni dia membantu, nampak macam satu bantuan. Tapi bantuan tu sebenarnya dia membantu ekosistem.